Mengenai jawatan pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya SPR pula, Perdana Menteri berkata calonnya sudah dikenal pasti dan kini menunggu perkenan yang di-Pertuan Agong. Keseluruhan proses berkenaan dilakukan mengikut prosedur ditetapkan. Because we don't consult the deputy chairman whom we will appoint, we have to go through the process. Beliau mengulas gesaan Timbalan Pengerusi SPR Azmi Syarum agar pelantikan pengerusi SPR dan anggotanya dilaksana lebih telus. Portfolio pengerusi SPR kosong selepas penyandangnya Tan Sri Abdul Ghani Saleh bersar wajib 9 Mei lalu.